Meta, iaitu syarikat platform media sosial terbesar dunia yang memiliki Facebook dan Instagram, telah membuat lawatan ke studio Lefkopak Production. Ini merupakan lawatan kali pertama oleh Meta yang diwakili oleh wakil Meta dari Thailand dan Filipina. Facebook rasmi Upin dan Ipin mempunyai lebih 14 juta follower dan merupakan Facebook page nombor 1 di Malaysia yang mempunyai paling ramai jumlah pengikut. Manakala, Instagram rasmi Upin dan Ipin pula mempunyai lebih dari 2.4 juta followers. Lawatan ini selain bertujuan untuk berkongsi maklumat mengenai teknologi terkini Facebook dan Instagram, ianya juga untuk memberi pendedahan tentang proses animasi Lekopak Production kepada wakil Meta. Terima kasih kepada Meta kerana sudi melawat Lekopak Production.